Ni rupa orang tak pernah makan sengkuang calit. Ini sengkuang calit namanya. Buka. Assalamualaikum rakan-rakan. Okey. Kali ini saya nak review makanan sengkuang calit. Very quick review. Okey, ini tadi dia rendam dalam apa ni? Bekas yang berais. Lepas tu dia bagi sos dia macam sos macam warna dia macam sos strawberry lah. Lepas tu ada paste yang warna coklat ni, lepas tu taburan kacang. Okey, very cute. Cute pula. Quick review. Bismillahirrahmanirrahim. First time makan ni. Rasa dia macam makan rojak buah. Memang. Apa yang special saya rasa lebih kurang macam rojak buah. Dia cakap kuah ini, sos ini masam manis, tapi saya tak terasa gitu. Kan? Tapi macam mana pun sedap, boleh makan, dan siapa yang belum pernah rasa bolehlah cuba sengkuang calit ni. Okey. Ini kita di mana ni dia? Sengkuang calit. Langat. Di Langat. Okey. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bismillahirrahmanirrahim.